Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi ya Allah, Rabbi tamimul khair wa ba'du. Alhamdulillah rabbil alamin. Segala puji dan kesyukuran yang setinggi-tingginya dan sedalam-dalamnya kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi memberikan kepada kita nikmat iman, nikmat Islam, kesehatan jasmani dan rohani. Allah masih melengkapi, menyempurnakan segala kurnia-kurnianya kepada kita di subuh hari ini. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah banyak memberikan panduan, bimbingan, panduan daripada bangun tidur sehinggalah kita tidur kembali, semua adalah dalam bimbingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan daripada sekian panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapatlah kita mengikutinya. Yang besar kalau kita sanggup, yang kecil kita berusaha untuk melaksanakannya. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila saya menyuruh kalian untuk melakukan satu kebaikan, maka lakukanlah semampu kalian. Dan apa-apa yang aku larang, maka tinggalkanlah serta-merta, tinggalkanlah sama sekali. Tentu dalam hadis ini kita sebagai umat Islam mungkin tidak dapat langsung, tidak dapat terus meninggalkan segala yang ditegah larang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kita kena ada usaha untuk meninggalkan apa-apa yang ditegah dan dilarang. Jamaah surah An-Nur, hadirin wal hadirat, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menyambung dengan kitab Tarikhul Khulafa muka surat 55. Dari riwayat daripada Ibnu Abi Hatim mengeluarkan hadis daripada Juwaibar yang mengulas tentang ayat Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul lil mukhallafina minal a'rabi satud'auna ila qaumin uli ba'sin syadid. Yang bermaksud, katakanlah kepada orang-orang Arab Badui yang tertinggal. Yang tertinggal di sini tentu kepada mereka-mereka yang masih hidup selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamu diajak memerangi kaum yang mempunyai kekuatan yang besar. Jadi ayat Allah mengatakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katakan kepada mereka-mereka yang masih berbaki, kamu akan diajak untuk memerangi kaum yang mempunyai kekuatan yang besar. Mereka itu adalah Banu Hanifah. Banu Hanifah ini adalah geng ataupun gerombolan ataupun kumpulan ataupun pengikut daripada Musailamah Al-Kadzab yang mengaku menjadi nabi, yang mengaku melantik diri menjadi nabi. Karena bahasa Musailamah Al-Kadzab itu bahasa yang menggugah, bahasa yang cukup menarik hati, mencuit hati orang-orang yang mendengarkan. Maka tidak heran orang-orang yang lemah imannya tertipu dengan bahasa, dengan bicara Musailamah Al-Kadzab. Akhirnya mereka pun terpedaya dan menerima Musailamah Al-Kadzab menjadi nabi.
Peristiwa ini berlaku bahkan ketika Nabi masih hidup lagi. Tetapi saat itu tidak besar kekuatan ataupun gaung ataupun isytihar diri Musailamah Al-Kadzab ketika Nabi SAW masih hidup. Setelah Nabi wafat, maka Musailamah Al-Kadzab semakin gencar untuk melaksanakan dakwah-dakwahnya atau pengakuan-pengakuan dia tentang dia menjadi Nabi, dia mendapat wahyu. Bahkan dia katakan kewafatan Rasulullah SAW, dia katakan bahwa wafatnya Rasulullah SAW, dia bukan dapat berita daripada orang, dia dapat daripada wahyu. Bahkan dalam satu riwayat, Musailamah Al-Kadzab pernah mengatakan kepada Nabi apakah disampaikan oleh para sahabat ataupun langsung berjumpa Nabi. Pendek kata, Musailamah Al-Kadzab datang jumpa Nabi supaya kenabian itu dibagi dua. Separuh Nabi Muhammad, separuh dia, setengah dia. Nabi Muhammad SAW maka ambil satu ranting kayu. Kata Nabi Muhammad SAW, ranting kayu ini, kalau aku dah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, aku tak akan bagi kepada kamu walaupun sepotong daripada ranting kayu ini. Nabi tegas. Karena pelantikan menjadi nabi, yang dilantik menjadi nabi bukan atas pilihan manusia, bukan atas kehendak Rasulullah SAW, tapi kehendak Allah Subhanahu wa taala. Terkait dengan ayat surah Al-Fatih ayat 16 ini, kata Imam Abi Hatim dan Imam Ibnu Qutaibah, ayat ini adalah hujjah dan alasan kepada kesyarakan pemerintahan As-Siddiq. Kerana beliaulah yang mengajak kepada penentangan kaum murtad. Jadi kata Musailamah Al-Kadzab, apa namanya? Ketika dia mengatakan bahawa Nabi Muhammad itu adalah Nabi, tapi dia juga Nabi. Maka setelah wafat Rasulullah SAW, Musailamah Al-Kadzab makin kuat mendakwa dirinya. Kaum daripada Banu Hanifah, kalau tidak dikatakan keseluruhannya 100%-nya, boleh dikatakan majoriti daripada kaum Bani Hanifah itu pengikut Musailamah Al-Kadzab. Nah, maka ketika ayat ini kata Imam Ibnu Abi Hatim dan Imam Ibnu Qutaibah bahwa ayat ini adalah hujjah dan alasan kepada kesyarakan pemerintahan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, kerana beliaulah yang mengajak kepada penentangan kaum murtad. Tugas Abu Bakar As-Siddiq selepas wafatnya Rasulullah SAW menjadi khalifah pengganti Rasulullah adalah memerangi kaum murtadin. Maka tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, ini sebagai hukum syarak. Sekiranya sesebuah negara itu berlandaskan hukum Islam, Nabi SAW bersabda, man ghayyara dinahu faqtuluhu. Siapa-siapa yang merubah agamanya, bunuh dia, perangi dia. Jadi bukan berarti seseorang yang telah memeluk Islam kemudian karena alasan hak asasi manusia boleh suka hati untuk menukar agama, menukar akidah, menukar keyakinan. Kalau dia dalam agama Islam, di dalam hukum Islam, yang merubah agamanya diperangi. Maka itu alhamdulillah, di negara kita walaupun tidak 100% melaksanakan hukum Islam, alhamdulillah, orang-orang yang murtad masih disekat. Kalau boleh dikatakan, tidak boleh berleluasa untuk menukar agama. Kejap Islam, kejap Hindu, kejap Buddha dan seumpamanya.
Jadi Rasulullah SAW sepeninggal baginda Rasulullah SAW ada Abu Bakar As-Siddiq yang memerangi kaum murtad. Kata Asy-Syaikh Abu Hasan Al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala, aku telah mendengar Al-Abbas ibnu Syuraih berkata, pemerintahan yakni Al-Khalifah As-Siddiq, yaitu Abu Bakar As-Siddiq, tersebut di dalam Al-Quran. Jadi kata beliau, kata Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, beliau adalah imam di dalam akidah Ahlus-Sunnah wal Jamaah dengan metode sifat 20. Beliau menerima riwayat mendengar daripada Imam Ibnu Syuraih yang mengatakan bahwa kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq itu ada dalam Al-Quran. Tersebut di dalam Al-Quran, khusus di dalam ayat ini. Jadi kata beliau, khusus di dalam ayat inilah ada jelas penyebutan tentang kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq, sah kekhalifahannya dan sesuai dengan syarak, sesuai dengan panduan syarak. Ahli ilmu sepakat menegaskan bahawa tidak ada seruan dibuat sehubungan dengan penurunan ayat ini kecuali seruan Abu Bakar untuk memerangi golongan murtad dan pengingkar membayar zakat, kata beliau. Jadi kata Imam Abu Hasan Al-Asy'ari daripada Imam mendengar daripada Al-Abbas ibnu Syuraih bahwa tidak ada ayat yang tegas yang mengatakan untuk memerangi kaum murtad selain daripada ayat ini. Artinya selepas daripada Rasulullah SAW sampailah kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Maka dengan tegas sepakat ahli ilmu menegaskan bahawa tidak ada seruan dibuat sehubungan dengan turunnya ayat ini, selain daripada berkaitan dengan Abu Bakar As-Siddiq memerintahkan untuk memberangus, untuk menghapuskan orang-orang murtad. Ini sepakat ahli ilmu. Ini menunjukkan kewajiban mengangkat Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah. Kata beliau, ini adalah sebagai satu kewajiban. Kalau macam tu ketika bahasa, mohon maaf kalau dengan kita gunakan bahasa, kalau ada Abu Bakar As-Siddiq selain beliau menjadi khalifah, kalau dengan kewajiban di sini berarti berdosa. Tetapi kita umat Islam, kalau khalifah Abu Bakar As-Siddiq adalah mutlak sah, kemudian terus khalifah-khalifah seterusnya. Kenapa? Karena Musailamah Al-Kadzdzab selain daripada mengaku dirinya menjadi nabi, ingkar kepada, atau dengan bahasa itu Nabi Muhammad itu nabi, dia juga nabi. Sedangkan Nabi SAW bersabda tidak ada nabi lagi selepasku, la nabi ba'di. Kalau mengaku ada nabi selepas Nabi Muhammad SAW, maka orang tersebut dah keluar daripada Islam. Musailamah Al-Kadzdzab memberikan iming-iming. Iming-iming itu janji-janji manis kepada pengikutnya. Apa di antara janji manisnya? Yaitu akan mengangkat, membayar zakat. Artinya zakat tak wajib lagi lah. Yang kaya silakan dengan kekayaannya. Tak ada kewajiban nak bayar zakat tiap tahun 2.5%. Sukalah orang yang kedekut. Sukalah orang yang pelit. Tak nak bayar zakat. Bukan hanya Musailamah Al-Kadzdzab mengatakan akan menggugurkan zakat, akan diangkat, akan dihapus. Bahkan solat pun, haji. Subhanallah. Jadi orang-orang yang lemah iman saja yang tertipu, terpedaya dengan bahasa, dengan bualan Musailamah Al-Kadzdzab, sehinggalah mereka terjerumus ataupun terikut-ikut murtad, percaya kepada Musailamah Al-Kadzdzab. Di mana kaum muslimin berkewajiban mentaatinya, wajib mentaati khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Justru itu Allah Subhanahu wa taala memberitahu bahawa orang yang berpaling tadah daripada kekhalifahannya,
Allah mengazabnya dengan sepedih-pedih azab. Kata Ibnu Katsir. Nah, ini hujah daripada Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Nih bagus hujahnya supaya kita boleh menjadikan juga sebagai hujah. Kalau ternyata ada khilaf misalkan, oh itu bukan ayat di atas tadi itu yang kullil mukhallafin tadi itu bukan berkaitan dengan tentara Abu Bakar Siddiq untuk menyerang kaum muslimin, menyerang Musailamah Al-Kadzab dan bala tenteranya dan konco-konco ataupun geng-geng dia. Maka kata Imam Ibnu Katsir, sesiapa yang mentafsirkan kalimah kaum itu sebagai bangsa Rom dan Parsi. Ini hebatnya ulama-ulama kita dahulu. Ketika ada perbezaan, ada khilaf di antara mereka, mereka tidak terus gelojok untuk menyalahkan. Artinya kalau di sini bahasa beliau, tidak juga beliau mengatakan ini yang paling betul tentang tafsir ayat di atas. Maka itu beliau merungkai, beliau membuka. Sesiapa yang mengatakan bahwa pada kalimat tu satu da'una ila qaumin di atas itu, perkataan kaum di atas itu sebagai bangsa Rom dan bangsa Parsi. Maka As-Siddiq jualah yang mengutus angkatan tentera ke sana memerangi mereka. Jadi kalau ayat berkaitan ayat di atas itu bukan berkaitan dengan memerangi orang-orang murtad. Mungkin ada satu puak di negara kita atau di dunia ini, di dalam Islam, yang gulat, yang gulu. Artinya ada yang tak gulat, ada yang tak gulu, yang tak berlebihan. Yang masih lagi akidah dia, para ulama masih sebut mereka sebagai Islam. Masih mereka dikategorikan sebagai orang beriman. Cuma bezanya dengan kita, mereka mengatakan Khalifah Ali, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu adalah lebih utama sekiranya menjadi khalifah berbanding Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ini perbezaan kita dengan mereka. Ya ada beza-beza yang lain. Nah, di Syiah yang tidak gulat, yang tidak berlebihan, mereka mengatakan rukun iman, rukun Islam sama. Beza dengan yang gulat, yang berlebihan, yang melampau, mereka tambah rukun iman itu adalah al-wasiyah. Wasiyah kekhalifahan wajib. Nah, jadi kalau kumpulan mereka mengatakan tak betul. Tak betul ayat yang di atas yang disebutkan surah Al-Fatah ayat 16 itu berkaitan dengan Khalifah Abu Bakar untuk memerangi kaum murtadin, tak betul. Misalkan. Tetapi itu berkaitan dengan ayat perintah untuk mereka kaum muslimin menyerang tentara Rom dan Parsi. Maka jawaban daripada Imam Ibnu Katsir, kalau ada orang yang mengatakan seperti itu, kata Imam Ibnu Katsir, bahwa mereka kaum muslimin menyerang tentara Rom dan Parsi itu juga atas arahan dan perintah Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Namun tindakan penyempurnaan atau menyempurnakan pembukaan Rom dan Parsi itu dilakukan oleh Khalifah Umar ibnu Khattab dan Sayyidina Utsman ibnu Affan radhiyallahu taala anhuma. Disempurnakan. Daripada awal lagi daripada Khalifah Abu Bakar, penyerangan tentara Rom dan Parsi dah dimulakan. Walaupun yang besar-besaran sampai tertakluk itu adalah pada zaman Khalifah Umar dan Sayyidina Utsman ibn Affan radhiyallahu taala anhu. Nah, mereka berdua merupakan satu juzuk daripada Abu Bakar. Jadi ini kata Imam Ibnu Katsir, kalau macam tu, okeylah kita terima bahwa ayat di atas itu berkaitan dengan penyerangan, dengan pembukaan ataupun penyerangan tentara Rom dan Parsi oleh Sayyidina Umar dan oleh Sayyidina Utsman.
Okey, kata Imam Ibnu Katsir, ketahuilah bahawa dua orang ini adalah satu juzuk. Satu juzuk seolah-olahnya para sahabat itu satu bahagian yang saling terhubung, terangkai. Jadi beliau ada satu bagian daripada kekhalifahan. Jadi tak ada masalah. Nak bertekak-tekak dalam masalah itu tak jadi masalah, tak jadi problem juga, tak jadi nasi, tak jadi beras. Biar saja. Tapi yang jelas para ulama-ulama hebat yang mengatakan demikian. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus solihati la yastakhlifannahum fil ardh. Dan Allah telah berjanji kepada orang-orang yang beriman di antara kamu dan mengerjakan amal-amal yang soleh bahawa sesungguhnya Dia akan menjadikan mereka berkuasa di muka bumi. Kitab ini ditulis oleh Imam As-Suyuti. Walaupun yang kita baca itu terjemahan, tapi kitab ini disusun oleh Imam As-Suyuti. Siapa Imam As-Suyuti? Imam As-Suyuti ulama ahli sirah, ahli sejarah, ahli tafsir, mustalah hadis. Beliau kuasai. Beliau adalah ulama yang menguasai fununul ulum, berbagai cabang ilmu. Maka beliau diberikan gelar adalah Khatimatul Huffaz, penutup segala hafiz-hafiz di dunia. Jadi kalau kita baca kitab ini, kemudian beliau merujuk kepada tafsir-tafsir mufassirin pendulu beliau, lagi menguatkan. Nah, maka di sini beliau yang mengatakan, lagi-lagi mengutip perkataan Imam Ibnu Katsir. Kata Imam Ibnu Katsir, ayat ini menepati dengan khilafah as-siddiq. Kata Imam Ibnu Katsir, ayat ini adalah sesuai dengan yang berlaku kepada Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian Imam Ibnu Abi Hatim di dalam tafsirnya telah mengeluarkan khabar dari Pak Abdul Rahman Ibnu Abdul Hamid Al-Mahdi berkata bahawa pemerintahan Abu Bakar As-Siddiq dan Umar terdapat sebutannya di dalam kitab Allah. Jadi kata siapa? Kata Imam Abdul Rahman Ibnu Abdul Hamid Al-Mahdi bahawa kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq dan Umar Ibn Khattab, sebutan dia ada di dalam kitab Allah Subhanahu wa taala. Al-Khatib telah menerbitkan khabar daripada Abu Bakar Ibnu Ayyash. Jadi sebelum kita telah dengar riwayat daripada Imam Ibnu Ayyash yang beliau mengatakan bahawa nama sebutan Khalifah Abu Bakar As-Siddiq telah pun disebutkan di dalam kitab-kitab terdahulu, yaitu selain Al-Quran. Dengan berkata Abu Bakar As-Siddiq adalah Khalifah Rasulullah SAW seperti yang tersebut di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lil fuqara'il muhajirin alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus shadiqun. Harta rampasan itu juga untuk orang-orang fakir yang berhijrah, yang terusir daripada kampung halamannya dan meninggalkan harta bendanya demi mencari karunia Allah dan keredaannya dan demi menolong agama Allah dan Rasulnya. Mereka itulah orang-orang yang benar. Jadi ayat ini juga kata Imam Ibnu Katsir, ayat ini adalah terkait dengan kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Jadi ini di antara ayat-ayat yang menyebutkan tentang sahihnya kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu yang disebutkan di dalam Al-Qur'anul Karim. Hadirin hadirat rahimakumullah, dimanapun tuan-tuan dan puan-puan berada sekalian. Jadi sekelumit itulah yang dapat kita kongsikan pada subuh hari ini di musim PKP. Jadi minta maaf kalau tuan-tuan terlepas dalam siaran ini, live ini. Saya dah coba daripada malam semalam, saya kirim, saya hantar,
gagal semua, entah kenapa jadi gagal. Dah terkirim dah lama 2 jam, 3 jam, 4 jam, gagal lagi terkirim. Jadi saya pun buat lab macam mana. Jadi mudah-mudahan dapat disimpan kemudian untuk sebagai bahawa kita masih lagi teringin untuk menuntut ilmu. Mudah-mudahan Allah segera angkat musibah dan wabak dan bala yang Allah ujikan kepada kita, sehinggalah kita boleh berjumpa dan bersilaturahim. Ala hadiniyah wa alaikun salihah wa ila hadin nabi wa nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad rasulullah wa 'allamtana wa 'allimna wa zidna wa rzuqna bi rahmatika rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbalan karim. Hadanallahu wa majma'in bil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.